Yang berhormat Bukit Gelugo. Terima kasih Tuan uh, kerana memberi saya peluang untuk membahas berkenaan dengan Kementerian Dalam Negeri. Beberapa isu yang ingin saya menimbulkan. Pertamanya seperti yang telah pun saya timbulkan di Dewan ini untuk Kementerian yang lain berkenaan dengan isu uh, FIFA dan FAM di mana kami telah pun sedia maklum bahawa laporan oleh FIFA Appeal Committee bertarik 3 November 2025 memangnya amat memalukan kepada reputasi dan integriti negara mempunyai implikasi yang amat memudaratkan bukan sahaja kepada FAM Tuan Pengurusi tetapi kepada pihak-pihak berkuasa yang semestinya merupakan PDRM dan juga SPRM di bawah kawalan KDN. Yang apa yang jelas adalah bahawa tujuh pemain yang telah pun diimplikated dengan izin tuan pengurusi mereka telah pun mengambil pendirian bahawa mereka tidak mempunyai pengetahuan berkenaan forgery ini oleh kerana ini telah pun dilakukan oleh ejen-ejen uh, -agen, uh, mereka yang berurusan dengan pegawai-pegawai FVM. Saya ingin memetik daripada dua perenggan daripada laporan tersebut. Uh, antaranya yang mengatakan seperti berikut, perenggan 253, the committee wish to express both its surprise and disappointment with the FAM's failure to identify the individuals responsible for the tampering, their rank or their specific roles within the association is deeply troubling. Dan seterusnya, no referrals to domestic authorities. This omission suggests a lack of accountability and raises serious concerns about the governance culture within the organization the continued continued shielding of confessed culpable staff members coupled with vague assertions of administrative error appears to be a tactical maneuver designed to deflect institutional responsibility while preserving internal cohesion dan juga uh, perenggan uh, 304 di mana yang berikut telah pun dinyatakan finally given the nature and gravity of the offenses particularly the forgery of official documents the committee directs the secretariat to adopt the necessary steps to notify the competent criminal authorities competent criminal authorities in brazil argentina the netherlands and malaysia it is imperative that the relevant authorities are informed so that appropriate criminal investigations and proceedings may be pursued jadi persoalan-persoalan yang timbul akibat kedua-dua penemuan tersebut adalah saya ada beberapa persoalan pertamanya memandangkan FAM tidak melaporkan pihak-pihak yang bertanggungjawab kepada pihak berkuasa menurut laporan tersebut adakah kementerian akan sekarang menjalankan siasatan yang terperinci untuk mendedahkan siapa yang di belakang skandal ini PDRM kedua PDRM dan SPRM pernah berkata bahawa tiada unsur jenayah dalam kes ini tetapi adalah jelas bahawa memang ada menurut laporan tersebut. Jadi persoalan saya adakah yang berhormat menteri akan mengarahkan siasatan baru dijalankan oleh PDRM dan SPRM berdasarkan laporan tersebut. Sekiranya tidak kenapa? Ketiga, apa, adakah identiti sebenar perancang-perancang ataupun mastermind-mastermind di belakang skandal ini akan didedahkan dan dihadapkan ke mahkamah sekiranya siasatan mengesahkan ada unsur jenayah. Keempat, adakah pasport-pasport Malaysia yang dikeluarkan kepada setiap tujuh pemain tersebut dikeluarkan kepada mereka sementara mereka memiliki pasport-pasport antarabangsa negara-negara mereka masing-masing? Bukankah ini bertentangan dengan polisi Malaysia yang melarang pemilikan dengan izin dual citizenship? Terakhirnya, adakah pasport-pasport Malaysia mereka akan ditarik balik sekarang oleh KDN memandangkan penemuan-penemuan FIFA Appeal Committee tersebut yang sudah tentunya dalam pandangan saya akan disahkan oleh Court of Arbitration for Sports ataupun CAS nanti. Keduanya adalah isu berkenaan satu wartawan yang terkenal dan berpengalaman luas lebih kurang 25 tahun yang juga merupakan co-founder of 2213 dan timbalan presiden National Press Club Malaysia iaitu seorang bernama Harish Diol kami terkejut membaca berita semalam bahawa beliau telah pun di uh, was assaulted dengan izin semalam in broad daylight uh, tuan pengerusi di bangsa ini bukan saja merupakan satu threat to journalistic freedom atau dan satu ancaman kepada keselamatan beliau sendiri tetapi boleh mempunyai kesan yang buruk kepada pembangunan media dan wartawan yang kami bergantung kepada we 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 uh, depend on the press to report without fear and favour tuan pengerusi jadi persoalan-persoalan yang timbul yang ingin saya tanya adakah apakah tindakan-tindakan yang akan diambil oleh PDRM untuk meniasat perkara ini dalam kadar yang segera keduanya adakah insiden terhadap Harish tersebut ada apa-apa kena mengena ataupun berkaitan dengan skandal FAM ini Memandangkan beliau telah pun melaporkan secara extensively berkenaan isu tersebut secara tanpa fear of favor. Terakhirnya, uh, Tuan Pengurusi, adalah berkenaan lagi satu kes uh, iaitu kes uh, Indra Gandhi. Ini adalah di dalam pengetahuan umum negara. Kita tahu bahawa sejak 2010, Mahkamah Tinggi telah pun memberi custody kepada anak Indra Gandhi iaitu bernama Prasana. Hingga 2018, Tuan Pengurusi. I'm sure Tuan Pengurus is well aware of the facts uh, mempunyai latar belakang undang-undang dan sebagainya. Da dalam tahun 2018, Mahkamah Persekutuan mengarahkan perasana dikembalikan di dikesan dan juga dikembalikan kepada Indra Gandhi. Persoalan-persoalan yang timbul adalah obvious tetapi saya nak tanya beberapa uh, persoalan. Pertama dan juga uh, kita mengambil maklum bahawa baru-baru ini hari Sabtu yang lalu Indra Gandhi bersama sekumpulan telah pun Menyertai satu march Kepada Bukit ke bukit Aman Untuk bertemu dengan Ketua Polis Negara Tetapi malangnya Ketua Polis Negara Tidak bertemu dengan Indra Gandhi Jadi persoalan-persoalannya Bukankah PDRM mempunyai Resources untuk mengesan prasarana Sudah lebih kurang 16 tahun, how long are we going to keep this up We need A definitive answer and why Kenapakah IGP ini tidak bertemu Dengan Indra Gandhi Bukankah ini satu uh, tugasnya memandangkan keadaan-keadaan ini, memandangkan penemuan-penemuan mahkamah-mahkamah sehingga mahkamah persekutuan yang jelas adakah kementerian ataupun yang bermakna menteri akan mengarahkan uh, IGP ataupun ketua polis negara untuk bertemu dengan uh, Indra Gandhi tersebut bagi tujuan berbincang berkenaan pembangunan kes ini bagi tujuan penyelesaiannya? Akhir sekali ya, uh, tuan pengurus, just beberapa sah. Adalah berkenaan baru-baru ini berkenaan dengan pengesanan beberapa orang yang uh, di luar negara seperti yang telah pun dibangkitkan oleh rakan saya seputeh tadi berkenaan saya ingin mengetahui perkembangan berkenaan pengesanan Adlan Berhan itu nama dia saya percaya dan juga uh, yang uh, keduanya uh, pengesanan uh, Jolo kita baru-baru ini semalam mendengar mahkamah telah pun uh, memberi satu award judgment in default ataupun pengap penghakiman ingkar kepada dua uh, dua orang yang berkaitan dengan Jolo iaitu seorang bersama bernama Eric Tan Kim Lung dan juga adiknya ataupun kakaknya saya tak pasti yang bernama Low Mei Lin untuk membayar hampir 2.86 bilion ringgit kepada satu MDB tersebut. Ini merupakan satu uh, jumlah yang ter, yang agak bes, yang sangat besar. Jadi sudah berapa tahun sekarang? Jolo tidak dapat dikesan. What is the development? Apakah uh, perkembangan di belakang pengesanan Jolo? Can we have a definitive answer? Is he? Adakah beliau dapat dikesan? Adakah uh, pembantuan daripada Interpol dan sebagainya telah pun diambil di, di dan sebagainya? We hope to get an answer in the near in dengan secepat mungkin. Itu saja, Tuan Pengurusi. Sekian terima kasih.